Selamat sejahtera murid-murid. Hari ini kita akan sambung bab 11 pengenalan set. Dalam kandungan video ini, kita akan bincang tentang definisi subset, simbol yang boleh digunakan untuk mewakili subset dan juga semua subset yang mungkin bagi suatu set. Yang ketiga, perwakilan subset dengan menggunakan gambar Raja Venn. Jadi marilah kita lihat soalan pertama, iaitu apa itu subset? Istilah subset ialah set di mana semua unsurnya terdapat dalam suatu set yang lain. Jadi definisi ini membawa maksud bahawa set A adalah subset bagi set B jika setiap unsur set A terdapat dalam set B. Jadi sudah diajari bahawa unsur-unsur yang di dalam set tersebut tidak teratur tapi boleh mewakilikan sama jika mereka mempunyai unsur yang sama di antara dua set. Di sini, subset adalah set yang mempunyai sebahagian daripada unsur daripada satu set yang besar. Jadi sekarang marilah kita melihat contoh dengan menggunakan gerai makanan ini. Di gerai makanan ini terjual makanan yang pertama kuih lapis, yang kedua ialah rojak, yang ketiga ialah cendol dan yang keempat ialah pisang goreng. Jadi sekarang andaikan anda ingin membeli makanan daripada gerai makanan ini, apakah makanan yang anda akan beli? Jadi tak terhad bilangan, tak terhad harganya. Kalau diberi peluang, anda boleh beli makanan di gerai makanan ini. Macam mana anda akan belanjakan duit tersebut di gerai makanan ini? Jadi tak kisah apa makanan yang anda telah beli, asalkan makanan itu adalah daripada gerai makanan ini. So, kita cuba lihat tiga orang pelajar yang sudah beli makanan ini, dan terlebih dahulu, saya perkenalkan dulu simbol ini. Simbol ini digunakan untuk mewakilikan hubungan antara suatu set dengan subsetnya. Jadi nanti dalam soalan ataupun contoh yang seterusnya, cikgu akan memberitahu macam mana nak menggunakan simbol ini. Jadi berdasarkan gerai makanan tadi, cikgu namakan set sebagai set G. Empat jenis makanan yang sudah dijual di gerai itu iaitu kuih lapis, pisang goreng, rojak dan juga cendol. Sekarang, tiga pelajar ini sudah beli daripada gerai makanan tersebut dan membawa masuk ke kelas. Okey, andaikan sekarang kita masih dalam peringkat PKP, kita kan rehat di dalam kelas kan? Jadi sekarang, sampai waktu rehat, mereka keluarkan makanan tersebut. Kita bagi nama sekali, kita namakan dari kiri ke kanan budak tersebut sebagai budak A, budak B dan budak C. So, kita lihat apa yang budak A itu telah beli. Dia beli pisang goreng dan juga rojak. Manakala untuk budak C ini, dia beli teh tarik dan juga kuih lapis. Macam mana dengan pelajar B ini? B ini dia telah beli pisang goreng, kuih lapis, cendol dan juga rojak. Banyaknya dia beli. So sekarang, kita masuk ataupun susun semula semua bahan-bahan yang mereka beli itu di bawah set menggunakan tata tanda. Okey, tata tanda ialah simbol ini. Harap pelajar masih ingat. Untuk set A, kita ada pisang goreng dan rojak. Set B, kita ada pisang goreng, kuih lapis, cendol dan rojak. Dan set C ialah teh tarik dan kuih lapis. Sekarang persoalan cikgu ialah, antara semua berikut, yang manakah merupakan subset bagi set G? Set G ialah gerai tersebut. Okey, gerai tersebut sudah menjualkan empat jenis makanan. Tiga orang ini ialah pelanggan dia. Apabila sudah beli, mereka duduk di dalam kelas. Jadi sekarang kita akan tanya siapa yang sudah beli daripada gerai tersebut. Okey,
Subset adalah semua unsurnya terdapat di set yang satu lagi. So sekarang set besar kita ialah set G. Subset adalah di antara A, B dan C. So siapa ialah subset bagi set G? Yang pertama, calon A. Kerana dia beli pisang dan rojak, pisang dan rojak memang jual daripada gerai tersebut, betul tak? Jadi dia adalah A subset kepada G. Okay, so pelajar macam mana nak gunakan simbol ini? Kita letak susunan macam ini. Subset kepada set besar. Set kecil kepada set besar. Set kecil kepada set besar. So A subset kepada G. Yang kedua, siapa yang subset kepada gerai G ni ialah calon B. Okey. Kita lihat apa yang dia telah beli. Dia beli pisang goreng, kuih lapis, cendol, rojak. Nampaknya dia beli setiap yang dijual daripada gerai tersebut kan? Tengok, dia boleh dikira subset ke? Boleh pelajar. Okey. Set ini kalau dia beli semua, dia juga ialah sejenis subset. Artinya semua unsur yang ada di B ada juga di G. Ini adalah definisi subset. Jadi sekarang kalau kita bandingkan empat-empat ini ada dekat empat-empat sini, so tak ada masalah kita jadikan dia subset. Jadi sama sekali lagi kita susun dalam B subset kepada G. Okey, macam mana dengan C pula? C ni tidak terlibat kerana mempunyai unsur yang bukan berasal daripada set G. Set G kita ada teh tarik tak? Okey, kita tengok set C kita ada teh tarik. Set G kita ada teh tarik? Tak ada. Jadi maksudnya set C ni dia ataupun budak C ni dia bukan sahaja pergi beli dekat satu gerai tu, dia beli dekat beberapa gerai contohnya. Jadi kita tak akan kumpulankan dia sebagai subset. Kerana untuk subset, dalam kata lain, dia mesti adalah seorang yang tak setia. Kalau dia nak beli makanan, semua makanan dia beli daripada gerai ini dan terus dia keluar daripada tempat tu. Okey? Jadi untuk C ni, dia bukan subset. Jadi dia guna simbol apa untuk mewakilkan? Kita guna simbol ini. Okey, dia adalah subset dan satu lagi kan satu garisan. So sama kita baca sebagai C bukan subset kepada G. Okey, so pelajar dalam satu gambar dan satu slide ini kita sudah belajar dua benda. Satu adalah penggunaan untuk simbol subset dan bukan subset, dan yang kedua adalah untuk menentukan sesiapa dekat sini adalah subset kepada set besar tersebut. Okey, harap murid boleh faham soalan-soalan yang ditanya nanti. Okey, seterusnya. Soalan juga kita nampak ialah senaraikan semua subset yang mungkin bagi set G. Set G ialah yang tadi. Okey, empat makanan yang dijual tu, pisang goreng, kuih lapis, rojak dan juga cendol. Semua subset yang mungkin bagi set G, artinya kalau sekarang bukan sahaja menghadkan tiga orang pelanggan. Sekarang contohnya adalah semasa musim raya ke, okay, musim perayaan festival. Jadi ada banyak orang jalan sini sana dan melawat ke gerai makanan ini. Ada ke semua pelanggan yang berbeza-beza, orang yang berbeza-beza itu membeli makanan yang sama ataupun membeli makanan yang kombinasi sama? Contohnya, kalau orang itu beli pisang goreng, dia mesti beli sekali cendol tersebut. Dia tak akan tambah lagi rojak tersebut. Adakah? Tak ada kan? Tak mungkin. Jadi maksudnya semua kemungkinan yang akan berlaku apabila pelanggan itu datang, dia mungkin order ini, order ini, order ini dan seterusnya macam tu. Okey? So sekarang apa yang kita boleh senaraikan? Yang pertama, yang paling senang kita mula dengan sesiapa yang adalah unsur pertama. Unsur pertama kita ialah pisang goreng. Jadi kita mula daripada sini. Yang pertama, mungkin orang yang datang tu dia nak cuba semua rasa. Jadi dia beli pisang goreng, dia beli kuih lapis, dia beli cendol, dia beli rojak, dia beli semua. Ini subset yang pertama. Subset yang kedua, mungkin dia tengok-tengok-tengok.
dia nak pisang goreng, cendol dan kuih lapis sahaja. Dia tak suka rojak-rojak semua tu. Okey, mungkin orang yang ketiga dia datang, dia nak sahaja pisang goreng, cendol dan juga rojak. Dia tak suka kuih lapis, manis sangat. Okey, ini adalah tiga kemungkinan yang mungkin berlaku. Betul tak, pelajar? Ada lagi tak kemungkinannya? Okey, kita sambung. Mungkin orang yang keempat ataupun kemungkinan yang keempat ialah orang itu beli kuih pisang goreng, dia tambah lagi satu rojak je. Orang itu beli pisang goreng, dia tambah sahaja kuih lapis. Atau beli pisang goreng, tambah sahaja rojak, cendol. Atau dia sahaja beli pisang goreng. Okey, so pelajar, ini semua adalah subset yang betul. Okey, maksudnya semua berdasar daripada gerai set G dan dia tak ada yang berulang. Susunan unsur itu tak penting. Kalau mereka sudah mempunyai empat unsur dan awak jangan buatlah susunan yang berlainan dan kata itu adalah subset yang berlainan. Tidak. Dia masih sama sahaja kerana dia sudah beli empat makanan tersebut. Okey? So, selepas kita try pisang goreng, mungkin kita ambil pula cendol sebagai wakta pertama. Contohnya, saya datang sini, saya nampak dulu cendol. Dah siap order cendol, saya tambah lagi kuih lapis. Selepas itu, tambah lagi rojak. Boleh tak? Boleh. Okey, kemungkinan yang ke-9 ialah selepas saya order cendol, saya tambah kuih lapis. Okey, selepas saya order cendol, saya tambah rojak. Selepas saya order cendol, boleh tak saya nak tambah dengan pisang goreng? Tak boleh kerana sini yang ke-6 itu sudah berlaku. Nampak tak? Okey, jadi sekarang kita terus pergi kepada kemungkinan yang ke-11 iaitu saya order sahaja cendol. Seterusnya, carilah siapa-siapa yang jadi wakta yang ke-3 iaitu kemungkinan yang ke-12. Kuih lapis dulu saya nampak, saya order sekali dengan rojak. Kuih lapis dulu, seterusnya saya order dengan cendol. Selepas itu, kuih lapis sahaja. Kerana saya tak boleh nak ulang kuih lapis dengan nasi goreng, pisang goreng kerana sini sudah ada kombinasinya. Saya tak boleh nak ulang kombinasi kuih lapis dengan cendol kerana sini sudah ada. Jadi sini saya tak perlu ulang lagi, saya letak sahaja siapa yang tiada dekat sini. Akhirnya mungkin orang itu hanya order rojak dan akhirnya apa ini masih ingat? Ini adalah set kosong. Set kosong juga adalah salah satu jawapan untuk kemungkinan iaitu saya lalu gerai tersebut, saya nampak empat benda itu dan saya tak beli apa-apa makanan, saya terus pergi mengunjungi gerai yang seterusnya. Ada tak kemungkinan ini berlaku? Ada. Takkanlah awak pergi mana-mana plaza ke apa ke shopping center ke, awak ni jenguk setiap kedai, setiap gerai dan awak beli dekat setiap kedai gerai yang awak masuk tu. Tak ada kan? Ada juga set kosong dekat sana. Okey, jadi kita ada 3 fakta yang pelajar perlu ingat. Yang pertama, set sendiri adalah subset bagi dirinya. Maksudnya kalau set G ini ialah pisang goreng, kuih lapis, cendol dan rojak, set itu adalah subset bagi dia sendiri. Okey, jadi jadikan ini sebagai jawapan yang pertama. Yang terakhir ialah set kosong. Set kosong merupakan subset bagi semua jenis set yang awak nampak. Kalau soalan tanya senaraikan semua subset yang mungkin, jawapan pertama ialah set sendiri, jawapan yang kedua ialah set kosong. Dua jawapan ini mesti pastikan anda senaraikan. Yang ketiga, berapa yang saya perlu senaraikan? Kan? Okey, nampak banyak je. Okey, bila saya nak henti ni? Okey, so saya boleh kira. Bilangan subset bagi suatu set boleh ditentukan dengan menggunakan rumus iaitu 2 kuasa N. Di mana N ialah bilangan unsur bagi set tersebut. Okey, sekarang set G saya ada berapa set? Berapa unsur? Ada 4. Jadi maksudnya dekat sini N adalah 4. Jadi bilangan subset yang saya perlu senaraikan ialah 2 kuasa kepada 4 iaitu 2 darab 2 darab 2 darab 2 darab 2.
harap 4 kali saya dapat 16. Sebab itu saya buat nombor dekat sini, saya perlu pastikan saya ada 16 jawapan. So inilah yang 3 fakta yang berkaitan apabila anda jumpa soalan ini. Soalan ini adalah soalan yang popular kerana soalan ini nampak senang tapi pun bukan senang sangat. Okay? Jadi sebab itu soalan suka tanya. Dia suka murid buat kombinasi antara 3 unsur ataupun 4 unsur. Okay? Nanti kita lihat soalan dekat buku kerja. Seterusnya adalah berkaitan dengan perwakilan subset dengan menggunakan gambar Raja Van. Masih ingat gambar Raja Van? Boleh tengok link yang cikgu hantar dekat sini yang berkaitan dengan gambar Raja Van. So sekarang kita masuk soalan ini. Tentukan sama ada set A adalah subset bagi set B. Apabila kita sudah ada 2 set, kita tengok dahulu siapa yang nak disubset kepada siapa. Jadi dia kata A adalah subset kepada B. Maksudnya B ialah set yang besar, A ialah set yang kecil. Jadi sekarang kalau dia nak kita jelaskan soalan ini dengan menggunakan gambar Raja Van, jadi gambar Raja Van kita bentuknya macam ini. 4 segi besar, dalam ada satu bulatan, dalam ada lagi satu bulatan. Kenapa begitu? Masih ingat segi 4 besar ini adalah mewakili set semester. Sini ada set semester? Tak ada. Tapi kita perlu lukiskan set semester ini. Seterusnya, yang warna biru ini adalah mewakili set B saya. Okey. Dan mewakili set A ini adalah menggunakan bulatan kuning. Jadi dekat sini anda boleh lihat B ini tinggalkan sahaja 1, 3 dan 5. A ini ada 2, 4, 6. So 2, 4, 6 ini ialah set A. Saya letak di dalam bulatan kuning. Untuk set B adalah 1, 3, 5. Tetapi peliknya cikgu, untuk set B kita ada 1, 2, 3, 4 sampai 6. Kenapa sini tinggal sahaja 3 nombor? Kerana A ialah subset. Okey? Kerana A ialah subset. Apabila kita lihat dekat sini, seperti yang tadi untuk makanan, 2, 4, 6 terdapat dekat sini. 2, 4, 6. Maka kita perlu buat satu bulatan untuk dia dekat dalam. Dia seperti kandungan di dalam set B. Okey? A ialah subset kepada set B. Jadi apabila kita sebut set A, kita akan sebut 2, 4, 6. Tetapi apabila kita sebut set B, tolong lihat cursor saya, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Semua ini termasuk yang warna kuning itu adalah set B. Nampak tak ini seperti yang telur yang kita sudah nak siap goreng tu. Okey, telur putih, telur kuning. Okey, apabila telur putih, telur kuning itu nampak seperti ada dua benda, tapi apabila kita sebut dia adalah sebiji telur, sebiji telur. Okey, jadi definisi dia sama sahaja. Okey, subset dan juga simbol tu dan juga yang kemungkinan itu, kemungkinan subset tu semua cikgu sudah jelaskan. Jadi yang paling penting anda perlu ingat ialah apabila A ialah subset kepada B, ertinya semua unsur di A terdapat di set B. Tolong ingat ini. Okay, so stop saying I wish, start saying I will. Okey, apabila pelajar nak belajar, sila jangan cakap sahaja saya ingin, saya ingin, saya ingin. Apabila awak ingin, memang tinggal ingin sahaja. Okey, sila beritahu sendiri saya akan buat. Saya akan buat. Saya akan buat. Okey, itu sahaja. Sekian, terima kasih.